Hari ni kan, yang mana yang tengah beratur ni, saya dah halang-halang tu warna aku putus, saya nak nyanyi lagu boleh? Lagu ni, kalau tak faham, buat-buat faham je lah. Okay? Iku-ciku, iku-ciku, kesukuran sarang dan utara aku. Emano inon, acakor aku sarang. Kacana kalu gocu kacak kelu camu carat. Enak no inon, acanu caku karat. Acanu carang batu, acanu canu carat. Ono kucu, acunu anak aha. Anak-anak aha. Anda cari ciku, cuci canu karang. Anak kau nak kataku, cuci canu cara. Emang ino, ada lah. Itu dia. Mana bateri ya? Bang, mic kat saya bang. Oi, dah macam aku kena continue je. Dah bagi aku continue lain jadi ni. Abang. Elok mah jangan nanti jatuh.